rasa kau bukan seorang je yang dia kacau kat uni ni. You open-minded kan? Saya nak awak rakam video untuk saya. Saya janji saya takkan save. Should I do father? Must be something wrong somewhere kan? Tak malu punya jantan. Suka dia akulah, Robal. Riot, Rebel with a Cause. Stream new episodes every Friday on demand and Astro Premiere.